Program Imunisasi Industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS bantu memacu ekonomi negara. Menurut Pengarah Eksekutif Sekretariat Majlis Tindakan Ekonomi, Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali, suntikan vaksin bagi sektor perkilangan merupakan langkah terbaik kerana sektor tersebut antara penyumbang terbesar dalam pertumbuhan ekonomi negara. Jelasnya, mempercepatkan kadar vaksinasi mampu meningkatkan produktiviti sektor itu sekaligus mewujudkan keseimbangan antara ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Dalam perbincangan dalam mesyuarat EAC yang terakhir, mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi, kerana kita sekarang ini berada dalam fasa yang ketiga pemberian vaksin, maksudnya sekarang ini tidak lagi ada konteks keutamaan siapa dahulu macam di peringkat pertama frontliners, peringkat kedua OKU, kumpulan warga emas. Sekarang ni throughout all lah kepada semua rakyat Malaysia. Jadi berarti di mana ada penumpang-penumpang umpamanya, kita juga harus pertimbangkan yang mana yang berkemungkinan memberi implikasi kesan yang besar ke atas pertumbuhan ekonomi. Tan Sri Dr. Nur Azlan dalam temu bual rancangan Biz Malaysia turut berkata pengambilan vaksin ini bagi mengelakkan mudarat lebih besar sekaligus menyediakan rakyat hidup dalam situasi pandemik COVID-19. Secara keseluruhan, momentum mempercepat program imunisasi COVID-19 kebangsaan optimis mampu mencapai imuniti kelompok dan merangsang ekonomi negara.